118 pekerja binaan dan 20 kontraktor asing di tempat pembinaan Taman Tema Terbaru Genting Highlands, Studio 21st Century Fox dikenakan tindakan oleh Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan CIDB kerana melakukan kesalahan di bawah Akta 520 CIDB. Operasi bersepadu yang diadakan di tapak pembinaan Taman Tema berkenaan melibatkan pelbagai agensi termasuk Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan JKKP, Jabatan Imigresen, Jabatan Kesihatan dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Pengarah CIDB Negeri, Rozaiman Hassan berkata 100 pekerja binaan dikenal pasti tidak mempunyai kad hijau. Mendapati 20 kompaun dikeluarkan ke atas kontraktor asing yang di bawah kesalahan Section 251 tidak berkaitan dengan CIDB. Selain itu, juga buat pemeriksaan ke atas pekerja binaan sebanyak 300 orang. Dan mendapati hasil pemeriksaan, mendapati tiada kad hijau sebanyak 1 orang. Tamat tempoh 14 orang dan kad hijau palsu 4 orang. Beliau ditemui selepas operasi bersepadu CIDB di Genting Highlands, Pahang. Dalam operasi berkenaan juga, seramai 44 warga asing turut ditahan Jabatan Imigresen kerana tidak memiliki dokumen perjalanan yang sah. Pihaknya melakukan pemeriksaan ke atas 300 pekerja binaan asing di tapak Taman Tema bernilai RM5 bilion yang mula dibina pada 2015 itu. Sementara itu, penolong pengarah JKKP Negeri, Rosnizawati Baharum berkata, pihaknya telah mengeluarkan dua notis iaitu larangan penggunaan perancah di satu kawasan dan notis pembaikan kekemasan. Secara keseluruhan, pekerja tapak binaan berkenaan mematuhi peraturan keselamatan ditetapkan khususnya dari segi pemakaian keselamatan selain menara kren yang mempunyai sijil yang sah.